Asik. Tak lebih kerana lagi kerana kamu berat lebih kerana tak puna. Lari kita kuliah begitu macam macam lagi saya kata angin ya. Alamuna labdu mufidu kasakim wasmun wafilun summa harfunil kalim wahidu. Tapi nangis le menghayati ya. Acara tadi bensin teh. Mungkaju abet. Sil jari watan mini wanida wa alamasnadin til ismi. Dulu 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 tak tabu karena. Abisnya rosak. Biasa nak asal laut kan, tak kira laut kan, tak. Tengok. Biasa. Kan dalam kolam.